KPM Assalamualaikum dan salam sejahtera Buat semua adik-adik yang berada di rumah Seperti biasa Di jam 2 petang anda sedang menonton Mahir di Didik TV KPM Saya Mira Nazir akan menemani adik-adik Selama satu jam untuk kita belajar Teknik dan juga tips bagaimana untuk Mahir di dalam sesebuah subjek Dengan bantuan guru pakar kita Dan untuk hari ini Kita punya mata pelajaran ialah panjang sikit iaitu integrasi pendidikan kesihatan serta teknologi maklumat komunikasi TMK tahap 1 dengan temanya keselamatan di alam cyber. Okey. Dan di sini juga Mira nak ambil kesempatan ingin mewakili kesemua ahli produksi di Mahir ingin mengucapkan selamat maju jaya buat seluruh calon-calon SPM yang mengambil kertas peperiksaan SPM yang pertama. Pada hari ini Semoga kejayaan milik anda semua Okey, dah boleh balik sekolah ni, Jangan lupa untuk jaga SOP Pakai pelitup muka Jauh sikit dengan kawan-kawan Jangan dekat-dekat Kerana kita belum menang lagi Hashtag kita jaga kita hmm, Mira pun sebenarnya dah tak sabar Nak belajar topik hari ini Tapi siapa agaknya guru jemputan kita? Jom kawan-kawan kita saksikan Profil guru untuk hari ini Silakan Cikgu kita pada hari ini akan menemani Mira dan juga adik-adik di rumah. Ah ha, cikgu kita bukan biasa-biasa. Katanya pengalaman mengajar beliau sudah berbelas tahun. Ah ha, cikgu. Assalamualaikum cikgu. Terima kasih kerana bersama dengan kami hari ini. Ah ha, mungkin cikgu boleh perkenalkan diri cikgu, dari sekolah mana sudah berapa tahun cikgu mengajar uh, pendidikan ini. Silakan. Okey. Saya Cikgu Nurhaiyah binti Abdullah, alias Nancy Bina, mengajar di SK Perempuan Methodist, uh, Kelang. Okey, uh -huh. pengalaman mengajar saya 14 tahun. Okey, lama dah cikgu mengajar, ya? Bolehlah tahan. Kelang, orang kelang. Sama lah kita orang kelang, orang kampung. Oh, saya duduk <laughs> saja di kelang tapi bukannya orang kelang. Tak apa, cikgu. Tetap Katil. sama kita orang kelang, ya cikgu. Okey, okay, cikgu. Uh, untuk hari ini, katanya cikgu nak ajar beberapa teknik tentang TMK ataupun teknologi maklumat dan komunikasi. Apa itu, cikgu? Tapi sebelum tu kawan-kawan, dengarnya ada kom apa? Kom kom kompilasi. Saya nak tersebut komplikasi, ha, kompilasi pula. Kompilasi komplikasi itu kalau sakit ya. Ha, kompilasi <laughs> tentang berita scam. Ayo kita saksikan. Suruhanjaya Komunikasi dan Multimedia Malaysia MCMC menasihatkan orang ramai agar berwaspada taktik penipuan yang bertujuan mengambil alih akaun WhatsApp pengguna. Taktik itu menggunakan pelbagai helah bagi memperdaya pengguna supaya menyerahkan kod pengesahan enam digit yang diterima daripada pihak WhatsApp. Pada ketika ini dengan keadaan nama baharu, banyak sekali kita gunakan teknologi terutamanya apatah lagi dengan pendidikan juga perlu menggunakan teknologi uh, dalam talian. Dan kita ingin bercakap mengenai bahayanya penggunaan uh, penipuan di dalam aplikasi WhatsApp terutamanya ianya ibarat satu keperluan pada ketika ini apabila kita ingin berinteraksi dengan uh, ramai orang kita ingin melakukan urusan perniagaan melakukan urusan seharian jual beli dalam talian dan pastinya akan ada mereka yang mengambil kesempatan. Polis Johor menyerbu sebuah hotel di Jalan Bakau Wali Keluang dipercayai dijadikan pusat operasi sindiket penipuan Macau Scam. Di era digital ini kita amat bergantung kepada teknologi dan internet yang dipacu oleh revolusi industri keempat dan teknologi lima g yang semestinya memberi nafas baru dalam kehidupan seharian. Namun, teknologi dan internet seringkali disalahgunakan oleh mereka yang tidak bertanggungjawab sehingga berlaku pelbagai ancaman serta jenayah siber. Okey, baik. Itu dia cikgu yang kita nampak tentang berita scam. malah takutnya lah sekarang kan cikgu. Ah, Macam-macam hal. Betul. Um, cikgu pernah tak experience dapat WhatsApp yang pelik-pelik daripada scammers ni? Okey, dapat ha. uh, dapat apa? WhatsApp, WhatsApp ke? WhatsApp ha. yang pelik-pelik ni tak adalah tapi uh -huh. dapat WhatsApp cakap oh menang menang peraduan yeah. menang peraduan juta ria ya banyaklah uh -huh. tetapi sebab kita sebagai seorang pengguna uh -huh. yang bijak uh -huh. kita kena tahu yang mana satu betul tadi mana satu tidak? Betul cikgu. Manalah pula datang rezeki orang kata macam durian runtuh tiba-tiba tak masuk apa-apa dapat berjuta-juta cikgu kan? Oh ya. Yeah. Ya, yeah. okey. Senang nak dapat tu. Betul cikgu. Okey, itu tadi tentang kita punya video scam dan untuk hari ini kita punya uh, mata pelajaran yang cikgu nak ajar apa tu cikgu? Oh, mata pelajaran mm -hmm. yang kita nak belajar hari ini adalah pendidikan kesihatan dan teknologi maklumat dan komunikasi. Mm -hmm. Tajuk utama kita hari ini adalah Selamat di Alam Cyber. Okay. Itu adalah topik kita. Selamat di Alam Cyber, ya? Ya, Selamat okay. di Alam Cyber. Okay. Mm -hmm. Pernah biasa tak dengan perkataan Alam Cyber? Pernah. Saya pun guna Alam Cyber hari-hari. Eh, uh -huh. Ya, saya pun sama. Uh -huh. Okey, kalau nak ikut sejarahnya, tiga dekad yang dulu, murid uh -huh. kita ataupun orang-orang kita kan, tak biasa dengan Alam Cyber ni. Yeah. Dulu tak biasa. Yeah. Memang tak biasa. Kalau nampak internet ni mesti macam alam menyusahkan. Tapi ha. sekarang ni internet ni adalah perkara yang paling penting. Ya. Yeah. Paling penting. Kalau tak ada satu hari rasa tak tak orang cakap, tak boleh hidup. Wah. Ha, hidup -hidup macam tak sempurna. Iyalah. Okey. A dalam dalam banyak-banyak okey mm -hmm. generasi Y, uh, generasi Y dia biasa je. Mm -hmm. Tapi kalau generasi Z ni dia amat perlukan internet. Rasa-rasanya kan? Siapa generasi Y kat sini? Saya, saya generasi Y. Ke saya generasi Z, saya muda lagi? Ah, Mira adalah generasi Y. Okay. Sama dengan saya. Okey. Uh -huh. Okey, generasi Z tu, okey, murid-murid kat rumah uh -huh. tu, murid bukan generasi Y tau. Murid-murid semua adalah generasi Z. Jadi, oh. macam kami ada internet, tak apa, tak ada internet pun tak apa. Uh -huh. kalau uh, nak tahu yang mana satu generasi Y, cuba tengok mak ayah yang duduk sebelah-sebelah tu muka yang duduk kat sebelah tu ah ha, itu adalah generasi Y. Hmm. Ah ha, kalau generasi X ni dia memang amat perlukan ko, uh, talian. macam seterusnya cikgu. Ah uh -huh. ha, dia amat perlukan talian. Ah ha, talian uh, apa nak cakap Wifi. untuk internet. Wi-Fi tu oh. adalah perlu kalau tak ada macam panik. Mm -mm. Mirah pernah tak ada satu uh, satu, satu ketika tiba-tiba uh -huh. kan? Internet tak jalan. Eh, pernah cikgu. Ada pengalaman saya. Yeah. Tak ada pula Wi-Fi tiba-tiba dekat rumah. Alamak, macam mana ni nak update status ni? Ah, ha, ah, Okey. Jadi, untuk topik kita hari ini, apabila mm -hmm. kita bercakap tentang alam cyber, kita perlulah menggunakan beberapa gadget. Beberapa gadget-gadget uh, yang kita perlukan adalah seperti laptop mm -hmm. ataupun handphone ataupun tablet ataupun iPad itu adalah gadget-gadget yang kita perlukan untuk kelas kita pada petang ini. Baik. So, murid-murid di rumah bolehlah bersedia dengan peralatan-peralatan ini. Okey, kalau tak ada laptop jangan risau, jangan susah hati, jangan dengan nangis. Ah ha, sebab tak ada laptop tak apa orang cakap ha, dunia tu tak ke mana pun. Mm -mm. Asalkan ada handphone cukup sebab yang pentingnya adalah internet. Hmm, -mm. ha. betul? Okey, okay. di dalam studio ni hari ini kita akan belajar macam mana kita hendak membina password yang kukuh. Ah okay. ha, yang kukuh dan baik. Password ni ada macam uh, ada banyak banyak jenis. Ada yang kukuh, mm -hmm. ada yang lemah. Mm -hmm. ha, sekarang macam mana kita nak tahu password yang kita buat ni itu yeah. kukuh? Uh, tak lemah, tak mudah nak diceroboh, uh, tak uh. mudah nak di, dirungkaikan oleh orang di luar sana, orang hmm. yang tak bertanggungjawab. Hmm. Nak belajar tak? Mestilah nak, Cikgu. Tapi password itu, itu yang dipanggil kata laluan, kan, Cikgu? Ya, yeah, kata yang, laluan. Uh, ha, yang uh, diperlukan tak. untuk akses kita untuk punya... Untuk akses sistem. Okey. Dan itu yang kita akan belajar pada hari ini, yeah. bagaimana untuk membina kata laluan yang kukuh cikgu ya betul okey saya rasa adik-adik pun dah tak sabar bagaimana nak bina kata laluan yang kukuh tapi sebelum tu sikit saya nak tanya cikgu yeah. uh, cikgu ada tak uh, tips bagaimana nak bina kata laluan yang kukuh tu Tips sebelum kita mula dulu kita oh. tips sikit mereka Tips-tips uh, penting uh. tu adalah a uh, kena ingat satu je jangan lupa jangan lupa kata laluan yang kita dah yeah. buat tu okey ada orang dia pandai buat kata laluan uh -huh. memang bagus lepas tu lupa apa nak jadi Hmm Aa, buatlah lagi sekali tak buat boleh cikgu. Buatlah lagi sekali kan nak kena buat balik dah Aha. kena kena tunggu lagi kan. Ah okay. sebab tu tips yang paling penting jangan lupa. Oh jangan lupa ataupun um, ke betul ke uh, saya dapat dengarlah orang kata tips uh, kata laluan yang bagus ialah buat panjang-panjang. Kalau nak ha. buat panjang-panjang bukan tak bagus. Tetapi kejap lagi kalau lupa siapa yang susah. Hmm itulah ha. dia. Tipsnya senang je jangan lupa. Yeah. Kalau lupa siapa yang susah Diri sendiri susah Diri sebab sendiri kena buat lagi, juga. kena buat lagi kan. Ha. Ha. kalau nak... nak ingat kena tulis. Ya, yeah, kalau kadang-kadang hmm. kan kalau kalau lupa tu tak jadi hal. Ha. Tapi kadang-kadang kalau nak masuk-masuk tak boleh nak masuk tu apa buat? Mengamuk kan. Okey. mesti rasa tak puas hati kan. Okey, betul. Ada beremosi. Hmm. hmm. Okey, faham. Cikgu tak pernah alami eh? Masalah lupa password semua tak pernah ya? Uh, saya cuba untuk membuat password yang berkaitan dengan diri saya. Okey. Tetapi tidaklah melibatkan benda-benda yang sensitif. Hmm, okey. Baik, cikgu, uh, saya rasa kita dah boleh mulakan kelas kita hari ini bagaimana untuk membina kata laluan yang betul dengan cara yang tepat. Ya. Okey, uh, tapi kita tak dapat nak tunjuk lagi kepada Aha. anak murid di rumah bagaimana caranya on screen tapi tak apa cikgu boleh brief ataupun tunjuk macam mana cara uh, nak buatnya cikgu. Mula-mula kita kena okay. buka apa supaya anak-anak murid cikgu dekat rumah boleh ikuti kita. Okey, mula-mula okay. sebelum kita nak buat password ni kita kena tahu dulu apakah ciri-ciri password tu maksudnya ciri-ciri mm -hmm. nak membuat password adakah password tu boleh dibina begitu sahaja okay. ataupun adakah password tu tidak mengandungi apa-apa makna ataupun apa-apa yang berkaitan mm -hmm. ha, contohnya dalam password ni kita ada banyak benda yang kita kena masukkan ha, kalau kita boleh tengok pada ha, kalau kita boleh masuk atas uh, ke dalam talian mm -hmm. sekurang-kurangnya kita boleh nak cari di bahagian carian tu kita boleh cari okey ha, bila kita cari kita cari bahagian uh, membina kata laluan yang kukuh. Mm -hmm. uh, di dalam site tersebut, akan dipaparkan cara-cara untuk membina password yang kukuh. Okey, macam mana tu, Cikgu? Okey, mm -hmm. uh, kita dah boleh masuk belum? Uh, kita belum boleh masuk lagi belum Cikgu. Belum boleh masuk lagi. Oh, Ada no? di, kita belum boleh masuk lagi tapi tak apa Cikgu boleh saja ceritakan bagaimana. Okey, uh, okay. Ulang... produser kita kata dah boleh dah. Ada dah boleh Okey, oh, okay. silakan. Okey, mula-mula mm -hmm. bila kita nak masuk ni, untuk nak buat password pertama sekali, kita nak kena tahu cara dia kan? Okey, okay, sekarang ni cikgu nak semua pergi ke Google uh, search. Google uh, search Google. eh? Okay, uh, carian, carian Google. Okey, carian Google. Murid-murid uh, pergi kat carian Google, kemudian cikgu nak murid-murid menaip membina kata laluan okay. yang kukuh. Okey. Ha, nampak tak apa yang cikgu type? Mm -hmm. ha. Nampak, cikgu. Jadi, dekat sini apabila kita dah type perkataan yang ini, ayat ini, kita boleh tekan enter. enter. Cikgu ni kalau pakai handphone pun boleh kan? Ah ha, Boleh. Okey, boleh. Handphone boleh, tablet boleh, iPad boleh. Apa-apa okay. apa peranti yang ada di rumah, okay. jangan bergantung sangat pada laptop. Okay. Sebab benda ni kita boleh dapatkan di dalam talian. Okey, teruskan cikgu. Okey. Di dalam sini, kita boleh tengok ada banyak cara-cara untuk kita mencari uh, apa, pautan yang berkaitan dengan membuat kata laluan yang kukuh. Okey. Okey. Jadi, apa yang kita boleh buat adalah kita cari, cari, cari. Okey. Tak apa, Cikgu. Cikgu teruskan je. Okey. Hmm. Sekarang ni Cikgu nak uh, bawa murid-murid sekalian pergi dekat padlet.com. Uh, okay. Yang ini, murid kena type padlet.com slash... G lima kosong tiga empat dua tujuh tujuh lapan slash Alam Cyber. Ah ha, seperti yang dipapar di skrin. Okey. Okey. Kemudian cikgu? Kemudian kita akan tengok kat sini. Ah ha, dia ada tulis kata laluan. Kata okay. laluan, kata laluan ialah gabungan huruf, uh -huh. nombor. Okey. Ah ha, kemudian ah apa huruf uh, huruf besar huruf kecil oh. simbol uh, semua tu adalah terdiri daripada uh, yang kita boleh masukkan dalam kata laluan. Mm -hmm. Kemudian kata laluan juga mengelakkan orang lain daripada masuk ke dalam sistem kita. Okey, jadi kalau kita nak tulis kata laluan kita tu kita kena pastikan ia berkaitan dengan diri kita. Uh, berkaitan paling senanglah mm -hmm. tetapi janganlah sam sampai terlampau berkaitan. Okey, kalau kat sini kita murid-murid boleh baca kan? Uh, itu adalah apa yang kita perlukan? Um, I Amin, mean, apa maksud kata laluan tersebut? Mm -hmm. Okey, sekarang ni kita nak membina, betul? Betul. Macam mana kita nak bina? Okey, sekarang ni cikgu nak semua pergi ke mencipta kata laluan. Semua murid klik di sini. Okey. Okey. Ada nak klik di situ kemudian okay. keluar. mencipta kata laluan mm -hmm. yang Baik. Okey, panduan mencipta kata, -kata, kata laluan yang baik dan kukuh. Apa dia yang pertama sekali? Boleh tak Mira tolong bacakan? Okey, yang pertama sekali ialah gunakan sekurang-kurangnya 8 aksara. Aksara tu apa, cikgu? Aksara. Mungkin adik-adik tak kurang jelas aksara. Okey, aksara ni dia boleh bergantung kepada uh, uh, huruf, nombor, ...ataupun simbol. Hmm. Yang penting kena sekurang-kurangnya lapan. Okey, faham. Kalau tujuh rasa-rasa boleh tak? Tak lepas, cikgu. Ah, pandai, Mira, walaupun cikgu yeah. tak ajar kan? Okey, jadi kena lapan aksara ke atas sebab itu adalah minimum. Okey, ah. faham. Uh, dan seterusnya, cikgu? Ah, seterusnya, gunakan gabungan huruf besar, huruf kecil... ...angka dan aksara khas. Ah, aksara khas ni simbol. Okey. Ah, jadi kita tengok kan contoh yang ada dekat situ kan? apa dia contoh dia contohnya uh, ialah number underscore cikgu betul yeah. ke ya number underscore jadi contoh yang dah diberi dekat dekat de, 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 di dalam talian itu adalah ice cream merah hmm. uh, jadi nampak tak ada m huruf besar lepas tu simbol s tu simbol adalah simbol duit hmm. kemudian m lagi huruf kecil di hujung pula adalah semicolon Okey faham. Uh, itu maksudnya kena ada gabungan simbol-simbol hal sejegu dalam kita yeah. punya kata laluan. Ya. Yeah. Okey, saya kira adik-adik sekarang mesti dah dapat bayangan sikit bagaimana cara membina kata laluan yang betul, iaitu macam cikgu terangkan sebentar tadi, kena ada gabungan simbol, kena ada aksara, kena pastikan kita ingat jangan asyik lupa je dan yang paling penting sekali uh, kena sentiasa uh, pastikan kita punya kata laluan tu ada kaitan dengan diri kita tapi Jangan terlalu banyak sebab Aa. bahaya juga. Takut nanti yeah. orang kata terlebih ekspos. Jangan, jangan terlalu peribadi. peribadi. Macam mana cikgu kita kata. Okey yeah. cikgu, kita berhenti berehat seketika. Adik-adik dekat rumah berhenti, berhenti berehat juga. Jangan berhenti berehat. Adik-adik boleh jangan berehat. Sama-sama dengan kita. Kita kembali selepas ini. kita di Mahedi Didik TV. Baik, tadi sebelum kita berhenti berehat, Cikgu ada mengajarkan bagaimana untuk membina kata laluan yang betul dan juga tepat. Okey, Cikgu. Tapi ya. tadi belum habis lagi. Ah, ha, sekarang ni boleh tak Cikgu sambung macam mana kita nak bina kata laluan tu? Okey cara untuk nak bina kata laluan tu mudah saja sebenarnya. Mm -hmm. Dengan syarat tadi kita empat-empat yang tu ada kan. Okay. Empat yang kita dah baca tadi tu kena ada lebih daripada lapan aksara. Kemudian kita menggunakan simbol dan tidak meletakkan tadi tadi uh, Perkara-perkara yang berkaitan dengan kita seperti nombor tarikh lahir, nombor kereta mak ayah, nombor telefon. Benda-benda um, macam tu yang kita kena elakkan. Mm -hmm. Okey, sekarang ni untuk hari ini, macam mana kita nak tahu password yang kita bina tu betul-betul kukuh. Okey, murid-murid semua kembali semula ke Google carian Google. Okey, dekat sini cikgu nak murid-murid semua type perkataan ni. Okey, adik-adik, type kata ini, password strength test. Ah, uh, type kata ini. TV KPM. Okay. Kemudian cikgu? Kemudian kita enter. Enter. Okey. Ada banyak kan? Mm -hmm. Okey, sabar ya, sabar. Okey. sekarang cikgu nak semua murid pilih yang pertama, iaitu login password strength test. Pilih yang pertama. Ya, yeah, pilih yang pertama. Okey, dekat sini kita tengok tag the password test. Okey, sekarang ni cikgu nak murid-murid semua cuba type perkataan yang ini di dalam uh, password strength test cikgu tadi murid-murid uh, tadi. Ah, uh, ikut spg tau. Jangan tertinggal mana-mana huruf. Apa tu cikgu? Bola, bola saya. saya. Bola saya satu, dua, tiga, empat. Ya. Yeah. Adik-adik type kataan ini di dalam kotak tersebut ya cikgu. Yang type yeah. password. Okey. Sila adik-adik. Okey. Okey, cikgu kat sini pun buat juga. Cikgu, memang kena bola saya satu, dua, tiga, empat ke? Selain It, hari ini tak boleh. Boleh, itu <laughs> hanya contoh saja. Contoh, okey. Okey, bila kita tak kan nampak tak dia punya dia punya apa nama uh, kekuatan dia uh, sangat Keputusan lemah. dia, okay. Ha, keputusan dia adalah sangat lemah. Ini hmm. uh, di samping tu cuma perlukan satu jam saja. Satu jam apa tu cikgu? Satu jam saja nak nak apa orang cakap nak nak pecahkan pasuk kita. Oh. Maksudnya ha. kalau orang nak break kita punya kata laluan tu hanya memerlukan satu jam saja. Ya. Yeah. Hmm. Okey, sekarang ni kita cuba yang kedua pula. Okey. Ah ha, kita tambah pula huruf besar. Mm -hmm. okey cikgu tunjukkan di sini pula ya. Okay. Masih B, lagi sama besar. bola saya cuma ada tambahan huruf besar. Ya. Yeah. di mana B ialah besar. Jadi keputusannya masih lagi lemah mm -hmm. dan memerlukan masa satu jam juga untuk di diakses ah diakses ataupun dicerobohi. Mm -hmm. Okey nampak tak? Nampak. Bila kita tambah satu pun masih lagi lemah kan. Mm -hmm. Okey sekarang ni cikgu bagi yang ketiga. Okay. Saya tolong cikgu pegang, cikgu type ya. Yeah? Okey. Okey. B O L A S huruf besar ya. Okey, cik dengan cikgu. S huruf Oh, Okey. Bola saya um, ni apa ni kita nak panggil ni cikgu? Oh, itu tanda di atas tu. Ha, ada tanda ke atas. Satu, dua. Saya dan Colin. Okey. Nampak tak ketusan dia? Yeah? daripada yang tadi dan sekarang. Okay. Putusannya dah berbeza kan? Yang yeah. tadi tu lemah, lemah satu jam, satu jam. Yeah. Sekarang ni tengok Very sangat strong. kuat, wow. sangat kukuh. Berapa lama untuk di, nak kita nak ceroboh password tersebut? Wow, 12 centuries eh? Ya, yeah, 12 Ooh. centuries. Nampak tak adik-adik semua? Mm -hmm. ha, nampak tak murid-murid semua di rumah? Ha, jangan lupa kena cuba tau. Benda ni. Jadi semua ini adalah untuk keselamatan maklumat data kita di dalam talian. Baik. So, uh, masuk ialah bila kita nak buat kata laluan yang betul-betul kuat, strong, uh, gunalah seperti ini. Ada, ada campuran simbol, simbol, ada number, ada yang macam power off ni ha, kan. Simbol juga gitu. Simbol ini. juga ni ha. ya. Ada gabungan semua ni, kita punya password akan lebih kuat dan tidak mudah untuk dicerobohi oleh pihak ketiga. Ah ha, betul. Tiga. <laughs> Okey, itu saja. cikgu punya kata laluan ha, ini hari ini. Itu kata laluan. Okey, untuk hmm. yang selebihnya, cikgu nak murid-murid cuba sendiri dengan menggunakan kata laluan sendiri. Ha, kali ini cikgu tak bagi. Ha, tadi cikgu bagi sebab cikgu nak minta semua nak nak cuba di rumah. Okey, okay, sekarang Faham? ni murid-murid semua dah ada kan yeah. kata laluan sendiri kan? Cuba okay. gunakan aplikasi ni, masukkan kata laluan di dalam, tengok berapa Bagaimana? kukuh kata laluan yes. anak murid semua. Okey, baik Cikgu, adik-adik boleh cuba menggunakan tips yang Cikgu dah beri. Kita tengok berapa kuat adik-adik punya kata laluan, okey. Okey, kita ada video lagi satu Cikgu yeah, yeah. untuk kita punya segmen yang kedua ada kaitan katanya. Ada ha, kaitan. Jom juga. kita saksikan apakah VT itu untuk dalam tempoh setahun ni kes yang kita kita mengambil kes yang lebih kritikal lebih daripada 100 daripada scam sampailah kepada uh melibatkan apa nama ni pergaduhan atas talian ni dan sehinggalah kepada cyber buli. Cyber buli antara yang kerap kita terima dan dan mudah untuk kita urus sekiranya cyber buli melibatkan pihak-pihak yang dikenali. Maksudnya bukan melibatkan fake account dan sebagainya. Dan kita juga sangat terkenal dengan uh, budaya yang uh, baik emosi. Maknanya sebagai contoh kita tengok by global kita pernah uh, menghentam kenaan beberapa isu yang mana akhirnya sebenarnya tindakan itu dilihat satu sudut by dan satu sudut sebenarnya itu adalah jenayah cyber uh, yang memberi buli dan sebagainya. Pihak MCC pun baru, baru saja kita terlibat dengan program di bawah Cyber Security Malaysia minggu lepas berkenaan National Cyber Ethic Initiative, inisiatif etika cyber kebangsaan. Itu inisiatif yang bagus oleh oleh pihak Cyber Security Malaysia dan kita menyokong dan kita menyumbang idea untuk uh, polisi um, mereka membuat rangka kerja dan sebagainya. Pendidikan very important, Sangat penting kerana pendidikan terhadap cyber ini kalau kita tengok eh, siap pengguna ruang kepada umur hat umur pengguna cyber ni kalau lihat budak baru lahir pun ya. dah didedahkan dengan ruang cyber Baik, itu dia kita punya VT sebentar tadi yang berkisahkan tentang cyber bully. Alah, takut kesian kan adik-adik kita sekarang ni Banyak juga kes yang berkaitan dengan cyber bully baru-baru ini berlaku. Ah, cikgu, nak tahulah juga apa sebenarnya yang dimasukkan dengan cyber bully itu sebenarnya cikgu? Okey, tahu masuk si bully tak? Buli, buli tu adakah yang uh, kena pukul, kena am um, ejek dengan kawan-kawan dekat sekolah itu ke cikgu? Uh, dia buli ni ada banyak. Dia uh -huh. boleh jadi fizikal, dia boleh jadi mental, dia boleh jadi emosi, banyak buli. Tapi apakah kaitan buli ni dengan buli cyber? Hmm. Okey, jom kita masuk balik kepada carian Google. Okey, cikgu nak adik-adik semua type perkataan buli. Okay. Okey, bila murid-murid uh, dah taip uh, dah dah tulis di atas carian Google kemudian kita akan buka. Okey, sekarang cikgu nak terangkan. Dalam ni ada banyak pautan yang kita boleh akses, betul yang kita boleh masuk dan tengok. Tetapi pautan yang mana satu adalah selamat. Ah mm -hmm. uh, bukan semuanya boleh digunakan sebagai rujukan. Mm -hmm. Ada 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 site-site tertentu yang kita boleh gunakan sebagai rujukan. Okey, untuk buli ni kita nak tengok site mana yang kita boleh guna. Kita scroll di bawah, kemudian kita kita tengok www.myhealth.gov.my. Ha, ini hmm. adalah yang paling elok kalau kita nak tengok. Okey, kita klik di sini. Adik-adik klik di laman sesawang Aa, itu. Ya, di laman sesawang masing-masing. Okay. Kemudian kita tengok definisi buli. Mm -hmm. ha, ini adalah definisi buli dia. Jadi bila adik-adik tengok kan, definisi buli ni dia ada niat. Mm. Niat, niat bermusuh. Mm -hmm. Dia tidak ke uh, kuasa dan berulang dalam tempoh masa tertentu. Mm. Maksudnya dia berulang-ulang. Mm. Dia bukannya sekali je. Maksudnya ha. dia buat tu memang sengaja. Ada ha, memang sebab Suka. sebab dengan niat. Ah, ha, dengan niat. Contohnya kalau saya nak buli Mira lah kan. Okay. Saya boleh buli Mira mungkin bukan dengan fizikal. Okay. dengan percakapan ataupun saya tak payah nak guna cakap. Saya pandang je Mira. Oh, cukup hanya dengan jelingan macam yeah, ni pun sudah jelingan. dikira buli ya, kawan-kawan. Yeah, itu pun Aha. dah dikira sebagai buli sebab apabila Mira berasa selesa tak kalau saya pandang yeah. Mira macam tu. Saya rasa macam kenapa ni? Aa, ada yang tak kena ke? Aa, aa. Ada yang kurang ke? Aa, saya rasa tak seronok. Jadi betul tu kalau Aha. ada rasa tidak selesa maksudnya ah itu dah ada Ha, kadang-kadang buli ni dia bukannya datang dalam bentuk fizikal sahaja. Oh ya ke? Saya ingat kan kalau buli tu mesti ada kaitan dengan a uh, ej lepas tu buat dia sampai dia menangis, ha, lepas tu kita pukul-pukul dia. Bukan macam tu, cikgu. Ha, ya, memang macam Aha, tu tapi, tapi itu, rupanya, dulu -dulu. Ha, rupanya, ha, itu dulu dulu. Ah rupanya. Ah itu dulu-dulu. Jelingan pun dah kira buli juga sekarang. Ya, yes, ha. sebab sekarang ni kan kadang-kadang kalau kita tak nak bercakap dengan orang kan, kita, kita buat tak tahu je. Tengok macam ni. Hmm. tengok atas bawah tengok. Awas ya, siapa kira. yang jeling-jeling saya, saya boleh dakwa anda atas dakwaan membuli dia kan gitu cikgu. Ha, tapi kalau membuli tu kita kena tengok buli uh -huh. secara apa. Okey, a ha. cikgu terangkan bagaimana tu? Okey. Okey. Kalau kita tengok kat sini kan, a uh, buli ni ada banyak. Uh -huh. Tapi kita hari ni kita nak sentuh satu je. Okey. iaitu cyber bully ataupun buli cyber. cyber. Uh -huh. Okey. Buli cyber ni adalah buli melalui penggunaan teknologi. Oh, sekarang ni ramai kan. Selalu ramai yang tak tahulah kalau Mira selalu kena kot. Orang uh -huh. cakap apa kan ada ramai fan ada okay. ramai peminat. Ada tak pernah peminat bagi apa-apa yang kurang uh, kurang menyelesaikan. Oh, dia macam ni ya eh, Cikgu. Kalau kita upload gambar dekat media sosial, yeah. lepas tu ada orang komen yang bukan-bukan begitu. Yeah. Hmm dah biasa dah Cikgu, dah lali dah saya. Ya. <laughs> Kena. Jadi hati-hati, hmm. itu adalah salah satu ciri-ciri buli siber. Oh. Okey, boleh siber dia ada banyak. Jadi mm -hmm. salah satunya adalah macam tu. Dia tidak semestinya dia ha harus bersikap fizikal ataupun kita perlu menyentuh orang. Mm -hmm. Boleh siber ni boleh dalam bentuk a uh, message, boleh mm -hmm. dalam bentuk blog mm -hmm. uh, banyak lagi. Okey. Uh, asalkan menggunakan dalam talian. Oh jadi itulah yang dimasukkan dengan buli dan juga buli siber. Buli yeah. bukan sahaja daripada segi fizikal yeah. tetapi juga daripada segi mental dan juga emosi, cikgu. Ya. Yeah. Okey, baik dengar tu adik-adik. Kalau di sekolah kan cikgu bagi pelajar yang pernah berpengalaman kena buli ni tapi mereka takut nak speak out ataupun orang kata nak menyuarakan isi hati mereka. Mereka takut, mereka malu. Pada siapa sebenarnya adik-adik ni boleh berhubung ataupun oh, a okay. uh, menjadi tempat perlindungan untuk mereka? Okay. Kalau di sekolah. Kalau di sekolah macam kita dah nak buka sekolah kan. Ya. Okey, kalau di sekolah, orang yang paling sesuai adalah orang yang boleh dipercayai oleh murid tersebut tetapi bukannya rakan murid ya. Hmm. Bukannya rakan murid sendiri. Orang yang boleh dipercayai itu boleh jadi cikgu, boleh jadi guru kelas, boleh jadi guru kaunseling, mana-mana uh, cikgu yang kita uh, selesa hmm. untuk hmm. kita meluahkan. Jadi, mm -hmm. aa, kalau kita nak cakap makcik kantin itu... Mm, mm. Memanglah kita suka pergi kantin, kan? Tapi takkan kita dah luarkan dekat makcik kantin, uh. kan? Uh -huh. Kalau tukang kebun tu. <laughs> Ha, memanglah kadang-kadang Cik tukang kebun ni pun memang peramah. Tapi adakah sesuai? Hmm. Ha, jadi kita kena ingat itu. Kalau dengan kawan baik sendiri tak bolehlah. Macam kita ha, kan kalau... BFF, best friend forever. Uh, tak best friend forever kan. Oh konon macam kata. <laughs> Maksudnya tak boleh cikgu? Bukannya tak boleh. Kita tetapi kadang-kadang kita hmm. tak tahu apa yang akan berlaku di masa hadapan. Hmm. Jadi macam sekarang ni, apabila semua baik, Yelah. semuanya tersimpan. Hmm. Tetapi nanti apabila hubungan menjadi tidak baik, apa yang akan berlaku? Yeah. membawa risiko kan kepada diri kita sendiri. Betul cikgu. Aa. Aduh deep pula terasa macam ada kaitan dengan saya. Ya ke? Oh. Tak apa cikgu, itu kita cerita nanti. Aa. Tapi tadi kan saya tertanya kenapa cikgu pilih laman sesawang ini uh, myhealth.gov.my? Okey, hmm. sebab myhealth.gov ini adalah laman sesawang yang memang telah diakui. Okey. jadi kita boleh tengok pada laman sesawang ini berbanding dengan laman-laman sesawang lain. Bukannya tak ada laman sesawang lain, ada. Mm -hmm tapi mm -hmm. yang kita boleh uh, dapatkan sebagai panduan adalah myhealth.gov.my. Okey, itu adalah laman sesawang kalau mm -hmm. kita nak mendapatkan maklumat. Tetapi di mana kita nak mengadu ni kalau orang-orang luar ni? Heem. Mm -mm. Kan nak tanya tak? Bagaimana? Ah, kita ada beberapa lagi laman sesawang lain yang boleh diakses oleh murid ataupun oleh siapa-siapa di luar sana. Kadang-kadang mm -hmm mak ayah kita pernah kena buli siber tapi kita tak tahu mm -hmm. ah tak kemak kita nak cakap anak gitu takkan nak cakap macam tu kan mm -hmm. jadi apa yang dia perlu uh, perlu buat mak ayah kita kena tahu di mana dia nak mengadu kadang-kadang mm -hmm. dia tak boleh nak mengadu dekat suami ataupun dekat dekat ayahnya mm -hmm. Aa, tak boleh nak mengadu dekat anak di mana mm -hmm. okey dia ada beberapa laman sesawang yang kita boleh pergi salah satu adalah depan, uh, uh, LPPKN iaitu okey cikgu bawa murid semua LPPK, Pergi. LPPKM cikgu. KN. LPPKN iaitu ya. merupakan laman sesawang untuk laman sesawang untuk ah. lembaga penduduk dan perkembangan keluarga. Oh, baik, ini laman sesawang yang boleh digunakan. Ya. Kalau uh, selain salah daripada satulah. pelajar, daripada murid-murid ha -ha, lah. Salah satu hmm. dia bukannya uh, untuk murid-murid saja. Ini semua, semua hmm. boleh. Kalau nak buat aduan ke, apa, okay, dekat bahagian bawah laman sesawang ni kita hmm. ada bahagian aduan. Hmm. So bila kita ada bahagian aduan ini boleh buat aduan di situ. Iaitu di, di talian pun diberi. 15999? Ya. Iaitu talian kasih. Talian kasih. Ah, Okey, faham. Maksudnya pada mereka, ibu bapa ataupun selain daripada pelajar ataupun pelajar sendiri, kalau... Uh, tak tahulah nak luahkan pada siapa nak jumpa cikgu malu nak jumpa kawan-kawan lagi lah macam cikgu kata belum tentu boleh dipercayai adik-adik dan juga mungkin ibu bapa boleh buka laman web ini iaitu LPPKN dan pergi ke talian kasih untuk telefon ya yeah. di situ boleh luahkan boleh okey teruskan cikgu kita boleh dapat kebantuan mm -hmm. lah khidmat nasihat di situ mm -hmm. okey selain daripada LPPKN kita ada lagi uh, apa KPWKM KPWKM yeah. Salah satu laman web yang juga kita boleh gunakan untuk okay KPWKM antara laman web yang juga boleh digunakan untuk menyuarakan apa yeah. yang kita rasakan. Ini yeah. adalah Kementerian hmm. Pembangunan Wanita Keluarga dan Masyarakat. Okey, selalu kan kita selalu merasakan macam kalau kena buli ni, kalau kena orang kata kena kecam dengan netizen ni, um, tak payahlah suarakan. Rupanya ada okay, saluran yang benar. Baik. Ada saluran ha. yang betul untuk kita. Luahkan iaitu di Kementerian Pembangunan Wanita, Keluarga dan Masyarakat, betul. LPPKN dan juga Talian Kasih tadi. Ha. Jadi jangan takut ya, andai kata kalau kalau ha. bukan kita mengharapkan, Yalah. andai kata kalau mm -hmm. ada buli siber atau apa-apa yang tidak menyelesaikan, mm -hmm. kita boleh buat aduan di LPPKN mm -hmm. tadi, di bahagian aduan mm -hmm. talian kasih dan ataupun kita boleh pergi ke laman web Kementerian Pembangunan Wanita. Tapi kan Cikgu saya nak tanya juga kan, apa kesan long term ataupun kesan yang panjang untuk mereka yang selalu kena bully dengan bully siber ke, bully fizikal ke, apa kesan? Sebab selalunya mereka merasakan macam, alah tak apalah, kena bully sikit-sikit ni kita telah jelas. Ada tak sebenarnya kesan terutama pada murid-murid uh, sekolah rendah ni dalam oh. proses pembelajaran ataupun pem perkembangan mereka? Memang ada. Okay. Kesannya bukan ringan sebenarnya. Kesannya mm -hmm. berat juga sebab apa yang berlaku adalah kesan ni murid tersebut terpaksa tanggung sepanjang hidup oh. sepanjang hayat. Dengar tu ya, ha. sepanjang hayat ya kesan ni bukan sekejap saja. Uh -huh. Kalau ada yang tidak mendapatkan bantuan dengan segera boleh bunuh diri. Uh -huh. ha. wow. Boleh berlaku bunuh diri. Tetapi uh -huh. sebab tu kita dah sediakan uh, perkhidmatan yang yang dah ada ni. Uh -huh. Jadi kalau boleh kalau andai katalah tak ada orang nak mengadu dekat keluarga uh -huh. pun keluarga keluarga tak dengar mm -hmm. nak mengadu kat cikgu pun cikgu terlampau sibuk kan kadang, kadang pun tak ada masa nak dengar mm -hmm. nak mengadu kat kawan, kawan takut tak boleh nak percaya mm -hmm. so apa yang kita kena kita kena buat ah kita uh, hubungilah PK, PWKM ataupun LPPKN hmm. ataupun talian kasih tadi. Ha, dengar tu adik-adik sebenarnya ada kesan dalam jangka masa yang panjang. Jangan anggap buli ataupun buli siber ini adalah perkara yang ringan ataupun tak apalah. Kita maafkan saja mereka. Jangan macam tu. Kerana ia memberi efek kepada kita dari segi emosi dan juga mental. Itu perkongsian cikgu untuk yeah. bully buli dan juga buli siber. Selepas ini ada lagi ke cikgu? Ada. Ha, lepas ini lagi best adik-adik sebab lepas ini katanya ada kuis. Ah ha, kalau menang dapat apa cikgu? Dapat Iphone 12 ke? 12 Pro Max oh, Kalau nak dapat <laughs> Iphone tu, mak tu. Okey, tak apa, kita berhenti Berhenti ketika, adik-adik jangan ke mana-mana Kembali selepas ini Kembali kita di Mahir di Didik TV KPM. Kita dah sampai di segmen yang terakhir. Sekejap je rasanya cikgu dah Betul. di segmen yang terakhir dah. Uh, bersama dengan Mira, cikgu Nur Kairia dari SK Perompak Methodist Klang. Cikgu bincangkan tentang teknologi, maklumat dan komunikasi TMK. Okey, cikgu untuk segmen yang ini, uh, katanya cikgu nak buat kuis untuk adik-adik kita. Tapi sebelum tu macam biasa, Mira nak ingatkan kepada semua untuk sentiasa menjaga SOP yang telah ditetapkan... Pakai pelitup muka, cuci tangan menggunakan air dan sabun dan yang paling penting sekali, jagalah penjarakan sosial. Lagi-lagi bila dah boleh nak balik sekolah nanti ni kan, jangan dekat-dekat sangat dengan kawan-kawan, okey? Ah, cikgu. Yeah. Di segmen yang terakhir ni nak buat kuis katanya. Ah, yeah, macam mana nak join okay. kuis tu? Adik-adik kat rumah yang nak join kuis macam mana, cikgu? Okey, cikgu hmm. dah uh, Sekarang ni kita nak buat permainan kuis-kuisis. Kuisis, mm -hmm. Kuisis okay. namanya. Kuisis. Hmm. Okey. Untuk murid-murid di rumah, cikgu nak murid-murid di rumah type joinmyquizzes.com. Okey, ha, ada di paparan.com, ha, ada di paparan komputer. Okey, ejaan quizzes tu Q U I Z I Z Z. Ah ha, quizzes. Ha, tetapi untuk yang hmm. joinquizzes.com tu, mm -hmm. uh, dia tak ada quizzes, mm -hmm. dia join. Oh join. Ah ha, ha, ha. kemudian bila adik dah buka yang join tu, adik, -adik boleh masukkan kata apa kod tu kan eh, cikgu kod tu ah ha, pin kod 601700 macam nampak dekat screen tu lah ha ikut ah, ye je ye. semua tu ah ha. ha, dah nampak dekat okay. screen cikgu tu kan ah ha, dah okay. boleh masuk dah Kemudian cikgu kita kena start ke belum? Ah jangan start dululah cikgu. Tak, kita belum. bagi mereka kita. ni dululah. Ah kesan pula mereka kita dah start macam, alamak baru Aha. nak search. okay Tak apa cikgu. Biarkan dulu. Sekarang ni katanya cikgu nak bercerita tentang permainan cyber ataupun permainan di alam cyber. Ah permainan uh, di di dalam talian. Di, di ah. dalam talian ya online. Okey. Hmm. Permainan di, di di alam talian ni sekarang ni makin lama dan makin berkembang. Uh -huh. Okey. Apa yang berlaku adalah Uh, dia uh, ia telah dijadikan sebagai salah satu sukan. Betul? Uh, E-sports. Pernah dengar kan e -sports. Pernah. Ah uh, Mira main tak permainan dalam talian ni? Saya ni bukan tak nak cakap cikgu, tapi yeah. sebabkan cikgu dah tanya saya cakaplah. Saya yeah. ni main juga game online lagi-lagi Mobile Legend. Hmm. Mm, Taklah kita. Cikgu main ah, Mobile Legend? Lain macam kita. cikgu kita. Eh okay, cikgu. Sekarang ni IT tak mengena usia. Weh, cikgu guna apa Mia? saya <laughs> tanya hero saya pula saya biasa guna uh, badang Badang, kantai cikgu kita main mobile legend ni okey jomlah kita okey cikgu okay. Uh, kemudian cikgu tentang permainan di alam maya tu bagaimana permainan hmm. di alam maya ni asalkan kita ada internet hmm. ataupun ada asalkan kita ada uh, wifi ke kita dah boleh main Okey. Hmm. Ah, jadi cikgu itu tentang kita punya Mobile Legend ataupun permainan di alam maya tadi yang yeah. tentang quizzes kita tu tadi. Ah, ah, dah boleh start ke cikgu kita? Ah, quizzes kita setakat ni kita dah ada 36 orang. 36 orang, masya-Allah, bagus. Ada adik, adik, bagus. Ah, kita dah ada 36 orang. Ah. Oh, 37. Oh, dah okay. naik makin ke... naik. Okay, naik. Ya, makin naik. Okey. Kita start dulu cikgu, kita okay, tengok. Kita... Soalannya susah ke, idak? Boleh jawab ke tak Adik-adik? Ah, Soalannya kena Fikir. Betul, betul. Okey, okay, kita mula ya. Mm -hmm. Jadi mana-mana adik yang di luar sana yang tak dapat lagi masuk, jangan risau. Adik-adik boleh main. Eh, nanti cikgu akan uh, letakkan permainan ini di dalam padlet yang tadi itu. Jadi boleh dapatkan kod di situ saja. Mm, Jadi cik... dia ada dikira sebagai offline. Okey, baik cikgu. Teruskan, yang ini cikgu. kita online ya. Okey. Oh, ramai ni. Ramai ni. Nak nak main ke? Macam Cepat pisang makan. goreng panas yeah. lah. Kita makin boleh start dulu, cikgu. Tengok boleh start mana. dulu, ya? Eh? Mm -mm. Okey, kita setakat dia, kita dah ada 80... Oh, dah. Makin okay, menaik, makin Okey, okay, start, cikgu. Cukup, cukup 100. Okey, terus terus start je, cikgu. Okey, dah. Okey. Okey, mana soalannya cikgu? Ha, ah, tu dah ada yang menjawab. Eh? Oh macam ni. Yeah. Kuis ni. Maklumlah waktu sekolah dulu saya tak ambil ya. Okey, So macam mana soalan dia cikgu nak tahu juga saya nak tahu juga ha, mestilah dia soalan yang apa depan ni baru kita tengok soalan ya? okey sekarang kita tengok dulu kalau apa? saya nak keputusan. tengok se sekarang tak boleh oh, tak boleh oh dia memang tak boleh ke cikgu yang tak nak tunjuk cikgu yang tak nak tunjuk alamak cikgu cikgu kena tunjuklah cikgu ha. saya nak tahu soalan dia okey ini adalah uh, keputusan ha. dia tengok keputusan murid-murid kita yang masuk di dalam dalam ini dia orang tak habis lagi menjawab oh ha. dia orang masih lagi tak habis menjawab jadi kita kalau kita tengok soalan ni uh -huh. bocor rahsia Oh, okey, ah. tapi sebabkan kita kan ada set kedua nanti. Ah, ada, ah, ada. sebab kita pun kekurangan masa sebenarnya okay, sebab okay. saya nak tahu soalan dia. Ah, okey. Kita, kita tengok eh soalan okay, dia ya. Ini adalah soalan-soalannya. Okey. Yang pertama, Aisyah digang... sering diganggu oleh orang yang tidak dikenali melalui media sosial miliknya. Apakah tindakan yang harus diambil oleh Aisyah? Kalau ikut jawapan Mira, apa jawapan Mira? Okey. Uh, kalau saya saya akan memilih untuk memberitahu ibu saya. Ah uh, memberitahu ibu. Betul jawapan tersebut. Okey. Kita tengok pula jawap uh, soalan yang kedua. Okey. Jalea sering menghantar mesej berbau lucah ah uh, kepada rakan-rakan di dalam kelas. Okey. Di dalam kelas ya? ya. Okey, apakah tindakan yang paling sesuai untuk mengatasi masalah tersebut? Um, kalau saya saya akan jawab melaporkan kepada guru kaunseling. Betul tak cikgu? Ah, pandai betul. ni. Duduk-duduk kelas depan ya. Um, saya bukan duduk kelas depan ya, depan cikgu betul oh, saya duduk. Ah, depan. Patutlah sebab ilmu tu ha, ha, ha. Okey. Okey, tengok. Teruskan. Soalan yang ketiga, sudah Shna menghantar sebuah foto miliknya di media sosial. Mm -hmm. Apakah yang perlu dilakukan oleh Hari ini sebagai rakan karibnya? Okey, ha, so contohnya Mira uh -huh. suka buat suara foto kemudian terus upload. Ah ha, uh -huh. saya ni kawan, apa yang sepatutnya saya buat? Uh, sebab uh. saya dah jawab dua soalan betul, apa kata uh -huh. soalan ketiga ni kita suruh Cikgu bagi tahu jawapan. Apa jawapan dia Cikgu? Cikgu bagi jawapan ke sebab Mira yang tak tahu jawapan? Eh saya saya malu nak cakap. Apa uh -huh. jawapan dia, Cikgu? Okey, jawabannya uh -huh. adalah menasihati Sudashna agar berhati-hati dengan suara foto. Ah ha, dia kena berhati-hati. Hmm. Okey ha, faham. Aku bukan bukan berhati-hati dengan sofa foto. Berhati-hati dengan media sosial. Ah ha, begitu. Ha. Cikgu, cikgu boleh tak kalau cikgu slowkan sikit volume cikgu. Kesan pula ada adik, adik kat rumah takut tak terdengar suara kita. Kita berialah bincangkan soalan ni kan cikgu. Ha, ha. Okey. Kemudian teruskan cikgu soalan seterusnya. Soalan seterusnya, seandainya anda mengetahui salah laku buli siber di kalangan hmm. rakan anda, anda perlu berdiam diri? Oh tidak. Tidak jangan berdiam diri menyalah apa menyertai salah laku buli siber. Oh jangan. Habis Ab, tu apa dia ya? Kita kena laporkan kepada pihak yang berwajib. Okey, betul Aa. jawapan tersebut. Okey, kita pergi soalan kelima. Ah uh, Triguna bercuti bersama keluarga di Melaka. Dia memuat naik gambar percutiannya setelah kembali ke kediaman asal. Betul? Mm -hmm. Salah? Um, Atau pun tidak pasti. Mmm dengan keluarga memuat naik gambar ya. Ya, yeah, um, setelah kembali ke kediaman saya jawab betul saya kunci jawapan saya cikgu. Betul jawapan tersebut. Baiklah okey teruskan cikgu. Soalan yang seterusnya terdapat orang yang tidak dikenali ingin menghantar suria balik selepas sesi persekolahan. Ah mm -hmm. okey apa tindakan yang paling sesuai? Uh, tindakan yang paling sesuai kalau ada orang ingin hantar kita balik ya cikgu. Emm yeah. um, kalau cikgu macam mana? Kalau saya uh. orang yang saya tak kenali perkara pertama adalah sempatat balik ke sekolah. Sebab oh. saya memang kat sekolah. Kita tak boleh amalkan macam orang tu baik dengan kita kita pun terimalah pelawaan tu. Tak boleh macam tu Uy. ya cikgu. Sekarang ni Bahaya. Hmm, dengar tu adik-adik, ha, bahaya. Bahaya, risiko. Ha, kita jangan. tak boleh buat macam tu. Dia bagi gula-gula ke, dia bagi teddy bear ke, jangan Mana Mana tahu yang gula-gula dia pagi tu betul-betul gula? Oh, ha. Ha. Mana kita tahu? Cikgu ku pandang bagi... saya macam saya pula yang ofor orang nak balik. Takut <laughs> saya, cikgu. <laughs> Sebab okay. kita mengenangkan keadaan sebenar. Ha, begitu. Okey, okay, okay cikgu, so, soalan seterusnya. Okey, Jesri ditawarkan gula-gula semasa menunggu ketibaan hmm. kenderaan ayahnya. Tadi cakap pasal gula-gula hmm. kan. Hmm. Apakah tindakan yang harus dilakukan oleh Jesri? Hmm. Okey, menerima gula, uh, pemberian gula-gula tersebut, melaporkan kepada rakan karibnya hmm. ataupun hmm. menolak pemberian gula-gula tersebut? Ah, hmm. macam cikgu cakap tadi jangan percaya sangat jadi kita kena menolak pemberian gula-gula tersebut. Betul, ha. walaupun gula-gula tersebut adalah gula-gula kegemaran kita kalau hmm. kita nampak. Hmm. Ah, tapi kita kena tolak. Okey. Okey, okay, soalan yang seterusnya. Julia sering menggunakan komputer di sekolah untuk melayari pautan yang tidak dibenarkan. Uh -huh. ah, ini adalah etika di dalam makmal komputer. Uh -huh. ah, apa yang patut dilakukan? Ah, Marissa ni adalah kawan satu kelas dengan dia. Okey. Ha, ini ada dalam semua nama anak murid saya. Jadi tak apa. Iyak, ha -ha. Marissa, ya ke yeah. Julia Marisa <laughs> ya? Okey, Marisa apa tu jawapan dia cikgu? Marisa ha, harus Marisa melaporkan... harus melaporkan kepada guru okay. makmal komputer sebab itu adalah bawa tanggungjawab. Mm -hmm. ha, okey. Kemudian soalan ke-9 terdapat orang yang tidak dikenali berlegar di luar rumah Sofi. Sofi perlu buat apa? Sofi perlu Sofi perlu menali form pengawal keselamatan taman rumah lah cikgu ala sofie ni betul mana telefon pengawal Aa. keselamatan taman rumahnya bukan Aa. pengawal kat sekolah tau mm -hmm. ah taman perumahannya mm -hmm. okey dan soalan terakhir adi sedang mendapat pesanan telefon berunsur ancaman adi Aa. perlu adi perlu Um, Sejak sejaya cikgu saya ni nak jawab uh, soalan saya kena baca berulang-ulang kali sebab mak saya cakap macam tu. Ah. Kalau nak jawab jangan terburu-buru, baca sampai tiga kali, lepas tu baca jawapan pun tiga kali, mana yang rasa betul baru jawab. Kat ah. sini kalau Mira baca banyak-banyak ah. kali, ah sebab masa yang diperuntukkan setiap saat. Oh, je. ada masa. Ada masa. Ada masa dah pula. Okey, saya yeah. saya ni ya. Um, kalau saya pilih Uh, Bismillahirrahmanirrahim. Boleh macam tu Cikgu. <laughs> Boleh okay. aja, tetapi betul uh -huh. ke tidak itu. Uh -huh. dia. okay, kalau macam tu saya pilih melaporkan kepada ibu dan bapanya. Melaporkan hmm. kepada ibu dan bapanya. Alamak, salah ke? Pasti. Ada tali hayat ke Cikgu? <laughs> kalau tak Talian Tali hayat tak ada. Dekat sini uh -huh. betul salah aja. Betul salah aja. Jadi... Uh -huh. Saya rasa betul dah tu sebab dia dapat uh, telefon berunsur ancaman. Uh, jadi dia perlu laporkan kepada ibu dan bapanya. Anda kunci? Hai cikgu ni <laughs> macam ni pula dengan kita ya. Cikgu suka bergurau. Uh, saya kunci jawapan saya cikgu. Kunci hmm. kunci jawapan ya. Kunci jawapan saya cikgu. Pasti ya. Pasti 100%. yakin. Ya. Yeah. Okey. Mm -hmm. Betul. Betul. Ay, sebab waktu saya malas cikgu. <laughs> sebab tu saya tak naklah nanti orang ingat saya show off pula, cikgu. Tak apa <laughs> kalau berkaitan dengan uh, apa bercakap uh, dengan dengan ilmu ni hmm. kita jangan kedekut. Ah, dengar tuan-tuan adik, adik. Ah, itu antara 10 soalan yang cikgu dah berikan kepada adik-adik untuk jawab dekat rumah Betul. dan kebanyakan mereka dapat jawab cikgu soalan. Ya, kebanyakan mereka memang dapat jawab. Kalau kita nak tengok jawapannya hmm. dashboard dia tengok. Ah. Oh Miras ni macam saya kenal saja. Ah siapa tu? Ah And, oh, bukan. anak murid cikgu lah tu. Ah ini bukan anak murid saya. Emrazi oh, sebab sekolah saya semua budak-budak uh, perempuan. Oh ya ah iyalah cikgu sekolah perempuan ah, kan. Ini yang ah, top ranking ni ah. adalah lelaki. Dia betul ke semua soalan. Ah siapakah itu lelaki itu? Ha okey cikgu. Ada Muhammad <laughs> Razi ni. Ah, razi sila Silumuskan diri anda. Okey cikgu. <laughs> Cik, kita dah selesai dengan set yang pertama. Bagaimana dengan set yang kedua? Ayuh cikgu. Set Cik. kedua. Okey kita akan pergi set yang kedua. Let's give it a try. Hmm. Tapi kan Jom. kalau set kedua ni kita just go through jawapan dia boleh cikgu sebab saya takutlah tadi kan saya dah betul semua buatnya tiba-tiba salah pula nanti Aa. dah tak dapat kekalkan tokoh pelajar. <laughs> so, <laughs> ini ialah set yang kedua. Set yang kedua. kedua. Okey, okay. untuk yang ini okey bila kita dah tak ada peserta ni mm -hmm. kita kena tengok pada uh, soalan dia, pembinaan mm -hmm. soalan. Betul. Okey. Soalannya adalah seperti macam ni. Soalan okay. pertama, Hairi hmm. memberi kata laluannya kepada rakan karetnya. Uh, tidak betul. Salah tidak tindakan Hairi tu. Okey, okay. betul Kemudian, jawapannya. Kemudian cikgu. Kemudian nombor dua adalah Halin berkongsi maklumat dan status semasa percutiannya melalui Facebook. Um, saya pilih salah juga lah kot. Salah. Tindakan dia tu. Apa mm. kata kunci kat situ? Uh, berkongsi maklumat. Berkongsi Bukan berkongsi maklumat tu tidak baik tetapi kata kuncinya. Alamak, apa kata kuncinya adik-adik? apa adik-adik? Kata kuncinya di sini adalah semasa. -se. Oh, semasa. se tadi cikgu cakap apa? Kena selepas balik ke kediaman kan. Barulah boleh kongsi yeah. begitu adik-adik dan yang paling penting sekali kalau tak pasti jangan kongsi. Betul. Ah, itu yang penting. Okey, okay, soalan yang ketiga. Okey,lah soalan Cikgu ya, ha, soalan last yang ketiga. Soalan. Ha teruskan. Ah ha, Luqman menceritakan ketidakselesaan tentang rakan yang selalu merendah-rendahkan mm -hmm. dia dia di di kepada ibu. Betul mm -hmm. salah tidak pasti. Um, okey, untuk soalan yang terakhir ni kita minta Cikgu sendiri yang jawabkan. Okey, uh. kalau orang merendah-rendahkan kita di mesej, apa yang kita perlu lakukan adalah kita be kena beritahu kepada orang yang paling kita percaya iaitu kalau macam dalam kes macam ni dia percaya kepada mm -hmm. ibu dia. Mm. Ha. Jadi betullah tindakan tersebut. Mm. Ha. Asal dia tak cakap okey, ah kon masalah tersebut dengan kawan rakan karibnya uhum. benda tentu lagi benda tu selesaikan kadang-kadang rakan ni karib ni kadang-kadang dia memberi nasihat yang makin memburukkan keadaan uhum. Hmm, betul, faham. Ha, itulah dia untuk hari ini perkongsian daripada cikgu kita. Cikgu, sebelum cikgu uh, say goodbye kepada anak-anak murid cikgu yang kat rumah, tapi tak apa, lepas ini pun cikgu jumpa mereka di sekolah juga. Sekolah yeah. dah nak buka. Uh, mungkin cikgu ada kata-kata terakhir kepada mereka? Okey, kepada murid-murid cikgu di rumah, jangan lupa hmm. uh, selalu menonton didik TV sebab banyak yang kita boleh dapat di didik TV ni. Ya, terutama ha. sekali di Mahir jam 2 petang setiap hari. Okey. Sebab boleh nak buat Ya, terus cikgu. Aha, okay. Ha. Okey. selain daripada tu kena ingat maklumat adalah sangat penting maklumat ha. diri anda. Anda kena tahu macam mana nak menyimpan maklumat diri dengan menggunakan cara membina kata laluan, laluan yang, yang kukuh tepat. Okay. dan jangan sekali-kali kongsi kata laluan anda tersebut yeah. sebab siapa-siapa pun boleh menggunakan kata laluan anda untuk mengakses maklumat anda di dalam talian. Okey, baik. Dengar tu adik-adik. Ha, itu tadi perkongsian daripada cikgu kita. Mira harap adik-adik dapat menggunakan segala ilmu, teknik dan juga tips bagaimana untuk guna ataupun buat kata laluan yang betul dan tepat seperti mana yang cikgu Nokaria telah ajarkan sebentar tadi. Okey, terima kasih banyak-banyak cikgu kerana bersama dengan kami di Mahi hari ini atas segala perkongsian dan ilmu yang cikgu berikan. Terima kasih. Saya pun sebenarnya belajar banyak perkara hari ini dengan cikgu. ya. Dan semoga adik-adik pun dapat manfaat bersama. Terima kasih kerana bersama dengan kami sehingga ke penghujung rancangan tetapi haa, tetapi sebelum kita berhenti di sini nak ingatkan adik-adik untuk tonton kami lagi sekali esok haa, kerana kita bersiaran setiap hari jam 2 petang di Mahedi Didik TV. Ah dan saya pun nak tinggalkanlah adik-adik dengan video daripada Cikgu kita dan anak-anak muridnya. Ha jom kita tengok. Okey. Bye adik-adik. Assalamualaikum. Hi, my name is Warshia Lena Jacob and I'm from class 5 Material. I would like to share with you about my free time hobbies. During my free time, I adore singing. Singing makes me happy and it appears to me as a stress reliever. Other than that, it develops a sense of belonging and connection between my family and me. Fill my head. A million are keeping me away. This is my story. Apart from diving, snorkeling, more Thai, I enjoy archery and indoor ride climbing. I started more Thai three years ago while we were in Phuket. My father encouraged me to try out as part of self defense. TV KPM.